Hi guys, welcome back to my channel. Lama kita tak jumpa kan? Okay, kali ini guys, aku nak try menu fried chicken Mary Brown. Okay, jom follow aku. Check it out. Subscribe to my channel. Ayam bucket fried chicken Mary Brown. A few moments later. Okay, aku order hot touch burger. Order fish fillet burger. Okay, kemudian aku order ini dia fried chicken. Okay, fried chicken Mary Brown. Fried chicken Mary Brown dengan cheese. Oh, dia bagi cheese. Okay guys, kemudian order ini dia French fries. Macam biasalah, French fries ni memang aku tak pernah tinggal. French fries. Dan order onion ring. Ini dia guys, onion ring. Okay, sebelum tu guys, kita try dia punya set burger ni. Ini namanya burger fish ataupun burger okay guys, ini dia guys, fish fillet burger. Fish fillet burger. Ini first time tau aku try burger ikan. Okay, kita letak sos. Okay, aku nak try dengan cheese lah. Dia punya fish fillet burger ni sedap tak ya? Kita letak cheese. Dan kita campur dengan cheese. Okay, ni dia guys, fish fillet burger. Burger ikan. Sedap. Aku rasa dia punya burger ni kan lebih sedap daripada burger ikan McD. Ya, dia pun ada buat juga fish burger, tapi aku rasa Mary Brown lebih sedap kot. Sedap lah. Fish burger. Ni guys. Memang sedap lah. Macam betul juicy and crispy punya burger. Fish burger.
Okay, now kita try dia punya cheesy chicken, guys. Okay, ni dia punya cheese. Kita tuang dekat atas dia, guys. Okay, tuang dekat atas dia. Dan kita letak sos. Tapi bagi aku kan, dia punya ayam dia ni tak besar sangat lah ayamnya. Kan, saiznya lebih kurang macam saiz ayam KFC. Okay, ni dia punya drumstick, guys. Wow. Ni dia punya wing. Saiz dia lebih kurang macam ayam goreng KFC dan juga ayam goreng yang terbaru tu di Cheese Factory. Ni, guys. Okay, kita try untuk kepak. Not bad. Sedap ayamnya. Start dengan sos. Ni, guys. Walaupun pedas, aku tetap sesah dengan sos untuk menaikkan selera. Ni. Kita cicah lagi sekali dengan dia punya cheese. Yummy. Ini bahagian drumstick yang paling aku suka. Betul-betul sedap. Dia ayam Mary Brown ni juicy and crispy rasanya. Memang mantap. Okay, last but not least, kita try dia punya onion ring. Onion ringnya. Not bad, sedap juga. Rangup. Onion ring. Dia ada rasa rangup dan juga dia macam ada rasa manis-manis sikit lah dia punya onion ring. Guys.
Okay guys, itulah konten aku untuk kali ini, Pemburu Makanan. Okay, kepada yang dah lama subscribe channel aku dan setia menonton channel aku ucapkan ribuan terima kasih. Dan kepada yang baru menonton channel aku, jangan lupa subscribe dan share supaya tidak ketinggalan untuk mengikuti video-video aku yang seterusnya. Okay, bye-bye. Ciao, ciao.